kan lama marah kan emosi-emosi. Abang. Nah, kau jangan marah aku. Kau ni benda kecil je, benda emosi-emosi tu. Benda kecil je pun. Masalah ni Dato', saya dah respect sekali dah Dato', belajar vokal lagi apa semua. Ingat senang ke dah lah bagi on the spot tu belajar ni apa semua. Lagi Dato' Dato'. Dengar ni sekarang macam ni. Orang dah vote tak boleh. Orang kata suara kau tak sedap, tak sesuai. Ay, before ni okey je. Kau kena sedar diri, Jad. Orang tak nak kau. Tapi kau jalan emosi. Sekarang ni aku dah gaduh dengan Zizi pula. Aku pening, kau tahu tak? Dah lah aku nak minta maaf je lah, Jad. Minta maaf lah. Minta lah maaf. Kau janganlah marah-marah sangat, emosi-emosi. Oh, tapi ni kali janganlah bagi hope. Saya dah terlalu hope sangat tau. Lah, benda kecil je lah. Kau tak payahlah dengan cok. Buat malu je. Lagi suara kau pun je, saya tak malu pun. Padahal suara dia sejak sangat. Jatuh. Macam tu yang Dato'. Haa, je lah. Suka je lah kat saya. Saya tahu Dato' sahaja je. Macam tu. Perempuan. Kau ni hormon aku tak stabil ni. Asal sudah saya kan. Tak stabil. Noya dah ni. Dia noya. Macam tu lah. Haa, lari. Aku kebun dah tu. Haa, macam tu. Oh, sedih. Segala tak ada duit. Susah nak raya. Kalau mulut asyik mengata nanti tak cuk. Nak beraya. Gitu tiba. Oh sayang, sungguh aku cinta kamu. Oh sayang, I always love you. Lelaki setia bukan harta atau rupa. Bersih hati, tulus, kata bicara. Kalau memang hajat ingin bersama, jangan buang masa. Kita jumpa mama. Yeah. Oh sayang, sungguh aku cinta kamu. Yep. Oh baby, oh sayang. Sayang. I always loving you. Love you. Oh baby, oh sayang. Sayang. Sungguh aku cinta kamu. Oh baby, oh sayang. I always loving you. Oh sedapnya. Oh dah. Matahari raya. Kau pahal cakap macam tu kan. Aku cakap suara Zizi Kirana tu bukan sedap sangat pun. Mana boleh macam tu nya. Kenapa mengata orang? Sedap ke tak sedap janganlah mengata. Aku kata hashtag kau jangan mengata. Tapi kau mengata pula. Apa tu nya? Ha? Aduh, pening kepala aku lah macam ni. Kau pun kalau kau nak belajar betul-betul jadi penyanyi atau jadi, kalau kau minat sangat jadi rapper, kau belajarlah dengan cikgu-cikgu. Cari cikgu-cikgu yang bertauliah. Aku pun masih belajar juga. Tak adalah aku terus-terus hebat ke apa. Aku sedar diri kan. Tapi tak payahlah mengata. Aduh, pening kepala aku macam ni lah. Kau nurus ajak lah, hai. So, apapun, terima kasih Dato' Alif sebab panggil saya untuk featuring dalam lagu Raya Dato' Alif bersama dengan seorang lagi penyanyi. Dan kepada semua, nantikan lagu Raya terbaru Dato' Alif Syukri, okay? Stay tune. Sajat dah, kau tak nak marah, kau relax je. Kau jaga diri, kan cepat tua marah, tau? Gitu. Mulut macam ikan dah, ai. Nak kena panggil ikan, mulut kena macam ikan. Row, row, row. Ya, barulah ikan datang. Ui, gang lah kita gang. Ah ha, gitu ikan tengok. Wah, itu ikan geng lah. Tapi kenapa dia boleh nafas kat di darat? Geng-geng waktu ikan datang. Ah, macam tu. Kita kalau nyanyi, kalau nyanyi lagu ikan ke, timbul lah timbul. Ah, mulut kena moncong. Boleh ikan datang. Timbul lah timbul. Timbul lah. Ah, gitu. Si ikan kalor. Ah, gitu. Mak. Timbul lah mak. Ha, macam tu. Boleh ikan datang. Sebab ikan tak macam duk incik ikan. Betul. Cuba you buat. Mary. Ikan keke mak iloi. Ikan gelam mamak ilai. Ah, macam Kak Nita pula mulut kita. Dapat lelaki handsome nak mampu. Rupa-rupa gila anak ikan. Ah, gitu. Kuat gila anak ikan. Ikan kek mak ilai. Ikan gelam mamak ilai.
Dapat laki handsome nak mampus. Rupa engkau suka anak ikan. Ikan cece mak iloi iloi. Ikan gelama mak iloi iloi. Dapat laki handsome nak mampus. Rupa kau gila anak ikan. Yo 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 yo. Ikan di laut, ikan di laut. Yo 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 yo. Yo ikan di laut, ikan di laut. Ikan cece mak iloi iloi. Ikan di laut, ikan di laut. Ah gitu. Masa berlalu tanpa ku menyedari, sajadah potong lama benar sambil tak sedar. Apa salahku aku buat macam ini? Kerana aku bukan lelaki tapi wanita. Tidak pernah ku duga ini semua terjadi. Oh, semua ini telah banyak yang terjadi pada diriku lagi. Pengorbanan tiada pernah jamu. Hanyalah Tuhan saja bisa menentukan semua kesebaran aku menjadi wanita.